Uh, nak cerita pasal ibu-ibu uh, yang berpantang sisa sebabnya ramai yang berpantang sisa yang tak berapa faham apa yang dia kena ubat pada badan dia apa yang dia kena rawat apa yang dia kena rawat ha ramai yang confuse yang kata saya bersalin ko kot jadi tak payahlah nak. Lah. Hmm. Assalamualaikum, selamat malam, apa khabar semua Jumpa lagi malam ni, dah juga tiga hari tak live Tak malam lagi macam nak live Nak live cerita pasal apa malam ni Nak cerita pasal ibu-ibu yang berpantang sizer sebabnya ramai yang bersepantang simpang yang tak berapa faham apa yang dia kena ubat pada badan dia, apa yang dia kena rawat, apa yang dia kena rawat. Ha kan ramai yang confuse. Yang kata saya bersalin kopok jadi tak payahlah nak jaga cik bunga saya, tak payahlah nak jaga miswi saya. Uh, saya bersalin uh, ikut uh, uh, lubang perut, maknanya perut uh, perut operation jadi tak payahlah nak jaga benda lain. Ah uh, benda lain ni tak tak ada effect sebab saya Bersalin Caesar. Betul ke tak betul macam tu? Ha, jadi kita Kak nak cerita kat korang hari ni. Betul ke tak betul korang punya aa, korang punya perspeksi ni. ah pers perception. ah persepsi. Ha, persepsi korang ni adakah ianya betul ataupun tidak. Adik boleh tak tolong ibu buka lampu ni? Okay. Siapa-siapa ah, yang ada dengan Kak minta tolong like-like sikit, minta tolong share-share sikit uh, supaya kita dapat kongsikan uh, sedikit uh, pengetahuan, sedikit ilmu uh, supaya tak adalah nanti kalau-kalau kita terbersalin Uh, scissor kita tak tahu apa yang kita kena rawat dan apa yang kita tak perlu ra rawat uh, kan? Sebab uh, Kak Ija tahu, uh, ramai yang cakap dengan Kak Ija Ramai yang cakap dengan ejen-ejen -agen Kak Ija pun uh, Saya ni bersalin scissor, jadi tak perlulah saya rawat dalaman Tak perlulah saya rawat uh, lantai pelvis saya uh, Tak perlulah saya rawat uh, uh, itu dan ini Jadi uh, pada diorang, kalau tak meneran tu tak bersalin uh, Diorang salah faham korang salah faham ke nenek kebayang korang nak membebel hari ni kepada mereka-mereka yang salah faham. Okey. Ha sekejap minta tolong komen-komen sikit. Ah ha, minta komen sikit, minta komen, minta share. Ah ha, kan supaya Kak Ija boleh nampak siapa dengan Kak Ija, boleh kita borak-borak sama-sama, okey. Okey macam ni. Bagi adik-adik yang bersalin season Kak Ija nak ingatkan dekat sini yang bersalin itu bukan hanya proses masa korang meneran dan mengeluarkan anak sahaja bukan. Okey, perawatan badan dalam tempoh masa bersalin ataupun tempoh selepas bersalin adalah kerana untuk merawat badan yang berubah selama 9 bulan lamanya. Okey, maknanya kita nak rawat balik Perubahan yang berlaku kepada badan kita Dari tempoh awal kehamilan Sampailah tempoh kita sesudah melahirkan Okey, daripada mula-mula korang lekat baby dalam perut korang Akan berlaku perubahan pada badan korang Perubahan hormon, breast mula rasa ter... Uh, uh, breast mula rasa ter apa berdenyut-denyut kan ini start lah ada perubahan pada badan kita dan dalam tempoh masa yang kita nak rawat badan 44 hari ni kita bukan nak rawat miss V sahaja kita bukan rawat miss V jangan salah faham kita bukan rawat misfi. Kita rawat lantai pelvis. Kena faham apa tu lantai pelvis. Sepatutnya korang yang nak bersalin, korang kena tahu dah. Korang zaman sekarang ni zaman yang sangat-sangat moden yang korang boleh tengok dekat YouTube, boleh tengok dekat Google, boleh tengok apa-apakah organ korang yang affected. Apakah otot-otot yang affected semasa kita uh, hamil. Ah ha, sepatutnya orang zaman sekarang sekarang patutnya lebih knowledgeable, lebih berpengetahuan sebab apa? Korang ada banyak source untuk korang uh, uh, check ataupun untuk korang belajar. Banyak uh, banyak sumber untuk korang dapatkan ilmu. Okay? Jangan ingat, uh, uh, jangan set dekat mindset tu de, bila berpantang tu cuma nak uh, mencantikkan Miss V sahaja. Korang silap. Hai Salwa, hai Leah. Terima kasih sebab join ke hari ni. Minta tolong share-share, minta tolong like-like kan. Uh, boleh komen-komen kalau ada apa-apa yang nak dikongsikan ataupun nak ditanya kan? kan. Hmm. Okey, kita berbalik kepada persoalan bersalin sisa tadi Okey, semasa perubahan badan uh, sepanjang perubahan tempuh kehamilan perubahan badan semasa tempuh kehamilan, korang bukan sahaja mengalami perubahan pada uh, luaran badan contohnya korang akan dapat parut-parut, uh, contohnya ada orang yang dapat parut, ada orang yang dapat kehitaman ataupun kerak-kerak dekat sana sini, nampak le Hair ni nampak ada hitam-hitam Lepas tu ada orang yang nampak perut dia sangat teruk uh, Stretch marknya kan uh, Ada orang yang uh, badan dia jadi sangat gemuk Ada orang yang breast dia jadi sangat besar Ada orang yang nampak uh, punggung dia sangat besar Ini adalah perubahan-perubahan yang berlaku kepada tubuh badan kita dari segi luaran Makna luaran ni uh, visi uh, visible Kita boleh nampak Ah ini adalah perubahan luaran kan ramai orang nak rawat luaran sahaja juga kan dia orang tak fikir yang dalaman yang perlu dirawat Hai Mal apa khabar okey ha siapa-siapa yang nak dapatkan herba berpantang boleh dapatkan daripada Salwa Leymal ah dia orang dia orang ni boleh ah konsult korang juga kalau korang ada apa-apa masalah ha kan okey jadi Uh, apa yang uh, kita nak uh, tahu? Apa lagi yang nak tahu pasal apa lagi yang berubah? Sebenarnya apa yang berubah ketika kita berpantang? Okey, berpantang. Bila kita melahirkan, korang bila daripada tempoh awal kehamilan sampai trimester pertama habis, perubahan badan itu berbeza dengan trimester kedua. Begitu juga dengan trimester ketiga, perubahan demi perubahan berlaku kepada organ-organ dalaman, kepada bentuk tubuh kita, kepada urat-urat kita. Korang bayangkan daripada sebesar macam ni korang uh, baby tu boleh jadi sebesar uh, buah apa buah watermelon tu buah apa um, tembikai. Ha korang bayangkanlah boleh jadi sampai sebesar tembikai. Dan korang kena tahu yang dalam perut korang ni uh, susun atur kita punya organ-organ kat dalam tu akan berubah ketika kita uh, hamil. Dia akan terhimpit oleh pembesaran rahim dan pembesaran baby dalam perut tu. Dan kena tahu juga yang Kak Ijan nak uh, ceritakan hari ni pasal lantai pelvis tu uh, kan kena tahu juga masa mula-mula uh, lantai pelvis ni adalah penampung kepada Organ-organ dalaman kita ni um, penampung kepada kita punya rahim, penampung kepada kita punya usus besar, kepada usus kecil dan kepada perut kita. Jadi otot ini adalah sangat penting untuk kita jaga dia punya kekuatan. Kalau tidak ia akan mengakibatkan uh, uh, rahim ataupun usus besar ataupun usus kecil korang boleh melorot keluar. Itu yang dipanggil tombong. Jadi kita tak nak benda ini berlaku. Kena tahu yang sepanjang tempoh tempoh kehamilan kita 9 bulan ini, otot pelvis ini akan menjadi sangat lemah kerana apa? Kerana dia menampung berat daripada sikit, lama-lama dia kuberat, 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 ku lama-lama dia jadi semakin melengkung. Dan bila kita dah lepas melahirkan, ringan dah jadinya, dah keluar, ia akan tetap jadi loose, dia akan loose Ah, ha, Jadi yang nak rawatnya bukan rawat Miss V dia ha, Ah, Kita nak rawat Lantai pelvis. Hai Nur Syamzani. Hai Rohani Tanita. Hai Siti Nur Syafika. Apa khabar? Ha, best topik malam ni. InsyaAllah kita nak bagi penerangan kepada adik-adik yang bersalin season. Sebab ramai yang skeptikal. Ramai yang salah faham. Ramai yang tak tahu. Ramai yang tak ambil tahu. Dan diorang buat kesimpulan sendiri yang mengakibatkan bila diorang uh, dah habis berpantang dua atau tiga bulan, diorang start ada masalah. Ah, jadi kita tak nak ada ibu-ibu yang bermasalah macam ni kan ah, Kita tak nak, kita nak bantu Supaya korang ah, tak menghadapi masalah macam ni Hai Umi ah, Apa khabar Umi? Umi daripada Kuantan eh Okey, uh, jadi hari ni kita nak bercerita pasal kesilapan yang korang, uh, kesilapan cara kita berfikir. Uh, kita merawat rahim dalam, uh, merawat lantai pelvis yang kita kata melawat lantai pelvis. Kak Ija cakap rawat pelvis, rawat pelvis, ambil set sihat, uh, rapat memikat. Rapat memikat ni dia bukan untuk Miss V, dia untuk otot pelvis. Kenapa Kak Ija kata dia rapat memikat? Sebab bonusnya yang korang akan dapat adalah Uh, kerapatan sebab apa bila otot tu tegang otot-otot yang lain juga tegang dan kuat secara tak langsung sensitiviti ni akan berbeza uh, ke uh, apa Uh, Sentuhan dia itu akan rasa berbeza Korang akan rasa dia lebih tegang Bila dah semua tegang daripada benda kendur Dia akan rasa longgar Bila kendur kan uh, Bila kendur dia akan rasa longgar Dan bila kita rawat dengan betul Dengan herba yang bersesuaian Dengan aturan yang ditetapkan uh, Maknanya korang kena ikut aturan ya, Sebabnya Herba-herba yang Kak Ija buat memang kena ikut aturan. Sebab apa? Sebab aturannya ini herba ni dia akan bekerja sama di antara satu dengan yang lain. Ha, sebab tu kita nak ada aturan. Ha, kita nak ada aturan supaya dia dapat bekerja sama dengan baik. Okey. Ah ha, jadi Uh, ken kenapa nak kena ada herba ini adalah kerana nak menguatkan pelvis. Bukan nak bagi korang rapat. Jangan kata korang tak bersalin ikut uh, bawah uh, pelvis korang memang kuat tidak pelvis korang sama juga lemah uh, dengan ibu-ibu yang bersalin uh, normal malahan lebih lemah kerana korang ada luka jahitan yang besar berhampiran kawasan pelvis korang Okay? korang kena tahu yang bersalin cesar korang perlu rawatan yang lebih berbanding orang-orang yang bersalin normal kerana apa? Korang ada luka caesar. Luka caesar ni bukan luka minor ya. Ia adalah pembedahan major, pembedahan besar. Okey, yang dilakukan uh, untuk mengeluarkan bayi. Okey, sebab itulah Uh, rawatan ataupun pemulihan itu mengambil masa yang lebih dan rawatan tu korang kena rawat dengan lebih berhati-hati kerana korang ada luka yang lebih besar di samping korang ada kecederaan badan yang yang diakibatkan oleh uh, kehamilan selama sembilan bulan itu tadi. Okey, faham ke tak faham? ah, ha, kan? Syam dua kali scissor kak. Betul, Leia salah seorang. Umi dari Perlis, Kak Ijahai, Umi dari Perlis, betul aset semua pun tegang. Assalamualaikum Zuraiti. Waalaikumsalam Warahmatullahi Terima kasih sebab follow Kak Ijahai hari ini, sebab join Kak Ijahai hari ini. Kita nak bercerita pasal uh, banyak salah faham sebenarnya yang Uh, terjadi di di pada ibu-ibu uh, zaman sekarang. Hari ini Kak Ija nak clearkan salah satu uh, salah faham ibu-ibu yang berpantang Caesar yang mana dia orang rasa dia orang tak terjejas dia orang punya misui. Jangan kata begitu. Kerana apa? Kerana kebanyakan mereka-mereka yang ada masalah contohnya masalah berair masalah rasa sakit dalam perut kan adalah mereka-mereka yang bersalin caesar selalunya dia akan rasa pedih-pedih dia akan lambat pulih kerana apa kerana luka caesar ni memerlukan masa yang panjang untuk baik ha kan hai bunga ros saya dari sebelah negeri seremban pernah guna produk kaija memang best sangat saya bersalin caesar hai ros hai siti AICT Fatimah Homemade ah macam-macam. Hi Intan. Ah banyak ni dengan Keija. Terima kasih sebab join Keija. Ah terima kasih sangat sebab ah join Keija untuk tahu lebih lanjut. Kalau korang ah contohnya korang confinement lady, korang ni ah apa berkecimpung dengan Uh, peng, peng, penjualan herba-herba atau penjualan set-set bersalin, korang perlu tahu benda ni. Uh, contohnya kalau ejen-ejen -agen ke siapa-siapa yang berkeinginan nak jadi ejen ke, korang kena ada ilmu ni. Kerana apa? Kerana kita kena tahu, kita kena faham dia punya uh, base, dia punya uh, dia punya uh, dia punya base lah Dia punya base Kayaknya tak tahu nak cakap Base bahasa Melayu apa? Ah dia punya asas. Ah ini adalah asasnya. Ha kan? Asasnya ini adalah perkara asas untuk korang sebagai ibu tahu. Terutama ibu-ibu yang nak bersalin caesar. Jangan kata ibu bersalin caesar itu adalah ibu yang bersalin caesar secara schedule semua ya. Kebanyakan ibu-ibu yang bersalin caesar ni adalah disebabkan oleh permasalahan. Diorang orang takkan simply caesar kita kalau kita tak ada apa-apa masalahan. Pertama permasalahannya Ha, saya dah tiga kali scissor. Ha, ha, betul tu Kak Ija. Nampak? Eh, terbalik pula aku punya ni. Ha, Kak, eh, asal pula dah lepas keluar ni. Ha, lepas ke belakang pula dah. Ha, kan? Tak tak tak, tak boleh banyak renyih-renyih. Rasa sakit dalam perut. Ada ambil set dengan Kak Ija nanti nak ambil untuk lepas pantang pula. Betul, memang kena jaga betul-betul. Sebab apa? Bila kita tak jaga, ia akan mengakibatkan kita rasa sakit dalam perut. Ah ha, sebab apa luka season tu tak baik? Kena tahu yang luka ni kalau kita tak baik lama-lama dia akan menanah jadi okay, dia akan menanah dia akan menanah dia akan keluar nana dia keluarkan air bisa korang akan start dapat uh, apa kegatalan iritasi banyak benda sangat yang korang memang kena jaga dan memang kena hati-hati uh, pergerakan kan ha uh, jadi sangat-sangat penting untuk tahu bukan kata bersalin season ni kita tak payah jaga aset kita tak payah tak ada perubahan pun pada bis-bis saya salah Masa korang mengandung, kegemukan ataupun pembesaran perut korang semasa um, mengandung ini Mengakibatkan otot-otot misvi ini pun tertarik Nak atau tidak nak, dalam masa selepas kita melahirkan Misvi korang memang tetap akan nampak lain Dah tak nampak macam dulu Jadi kita nak rawat, kita nak bagi dia jadi cok elok okay, Jangan kata tak ada efek Jangan kata tak ada efek korang silap hmm, kan suruh suami tolong tengok kan ada efek tak bang ha kan biar suami tengok Okey. Ah uh, jadi kena tahu ah uh, kita bila kita di schedulekan untuk uh, season mestilah disebabkan oleh permasalahan. Tak ada orang yang uh, uh, bersalin season disebabkan oleh saya memang schedule uh, mungkin adalah bagi mereka-mereka yang mementingkan kosmetik ataupun yang ada buat uh, perancangan nak uh, nak apa nak ikat ke apa ke kan mungkinlah diorang um, minta untuk seizure. Tapi kebanyakannya hospital doktor takkan simply-simply nak seizure kita. Kecuali kalau kita ada masalah. Dan masalah-masalah ini korang kena tahu bila orang bermasalah. Contohnya kesongsangan bayi ya. Bayi, -bayi songsang. Kita ada masalah. Uh, apa kita ada masalah uri uri ke bawah ataupun a uh, previa placenta kan uh, uri ke bawah ini ini adalah menunjukkan yang badan kita tak berapa fit uh, kita tak berapa uh, sihat untuk bersalin secara normal dan jangan kata orang uh, orang yang bersalin season ni tak merasa contraction jangan kata orang yang bersalin season ni tak rasa contraction dia orang terus-terus dia uh, besok uh, saya schedule je besok saya nak Operation. Ah, Cikgu doktor pun suruh sign Saya pun sign. Jadi saya pun bersalin besok Tidak. Kebanyakan mereka juga Pergi me, me, uh, Pembedahan melalui emergency Scissor. Maknanya Scissor yang tidak dirancang. Contohnya Kita ada masalah ketika mahu melahirkan ah, Contohnya otot Uh, tulang pelvic tulang pelvic korang ni tak boleh nak merenggang dengan besar contohnya baby tak boleh nak keluar dah, dah nak ni nak menerang dah ni tak boleh boleh keluar kan jalan tak buka-buka uh, dah overdue kan uh, jangan kata selama masa korang mengandung ni tak ada perubahan pada otot-otot di bahagian Uh, bawah perut korang, korang pun boleh nampak perubahan perut korang yang Daripada kecil jadi besar tu dan bila lepas kita bersalin perut tu jadi menggelebi Jangan kata otot-otot bahagian paha -pah, Bahagian punggung kita tidak mengalami Efek ataupun tidak mengalami kelainan uh, selepas kita melahirkan Ah, kan, ha, jadi Kak uh, nak, nak baca juga sini Siti Fatimah punya komen. Saya dah tiga kali scissor, dah ikat dah. Alhamdulillah anak last ni jumpa produk Kak Ija. Time pantang kita keluar darah hitam yang banyak Kak Ija. Mak cakap itu darah kotor, darah meroyan. Alhamdulillah lega. Bila doktor... Uh, bila darah kotor keluar Dari anak pertama darah tak keluar banyak Betul, kebanyakan mereka yang bersalin Caesar juga tak mengalami Pendarahan yang banyak Tak banyak, darah. Uh, sebab apa? Sebab selalunya mereka yang bersalin season ni dia orang memilih untuk tidak berubat. Kerana apa memilih untuk tidak berubat? Uh, kerana dia orang rasa luka season tu tak payah nak ubat. Dia orang rasa kena makan uh, uh, apa kena minum jeli gamat ataupun kena minum pati ikan haruan sahaja. Korang kena tahu kalau kita nak Elakkan colic ataupun luka sizer kita tu daripada tebal ataupun uh, lekatan di dalam perut. kan Kena tahu uh, pengambilan uh, uh, gamat ataupun uh, haruan ini perlu mengikut aturan juga. Tak boleh terlampau berlebihan. Tak boleh. Ha, tak boleh terlampau banyak. Dia ada beberapa hari sahaja Untuk kita bantu dalam proses penyembuhan tu sahaja ha, Lepas tu dah tak boleh, dah tak payah dah makan ha, Dalam proses nak bagi kering luka tu je Nak bagi cantuman itu sahaja kita makan ha, Lepas tu dah tak payah makan Kita rawat untuk uh, penyembuhan luka Rawat untuk pengecutan rahim Dan rawat untuk uh, uh, penguatan lantai pelvis uh, Okay kalau boleh memang nak bersalin biasa anak pertama bersalin biasa anak kedua sebab uh, unstable like kena scissor ha huh? Anak ketiga sebab baby besar kena scissor. Yang last ni sebab dah dua kali scissor. Tak ada choice memang kena scissor juga. Ha nampak? Kan Kak Ija cakap korang bila bersalin scissor. Jangan kata korang bersalin scissor tu suka-suka. Tak ada orang yang suka nak scissor. Ha kan? Jadi bagi mereka-mereka yang scissor kena aware. Kena tahu apa perubahan badan yang berlaku kepada kita ni. Tak semestak kata kita scissor. Uh, kita tak ada baby dalam perut. Tak kata kalau kita season ni perut kita tak mengembang. Tak kata kalau kita punya uh, kita bersalin season, korang punya breast tak ada perubahan. Jangan kata kalau korang bersalin season, uh, Miss V korang cantik. Tidak. There is no such thing. Uh, korang memang ada berlaku perubahan. Everyone, semua orang, semua wanita akan berlaku perubahan hormon ketika mereka mengandung. Tak kiralah kita ni orang Melayu ke, orang Cina ke, orang India ke, orang Putih ke, orang Perancis ke, orang Jerman ke, orang Arab ke, semua tidak tertentu ter tak ada perbezaan. Okey, jadi memang tertakluk kepada perubahan kalau kita mengandung. Jadi yang kita nak uh, repair adalah uh, perubahan dan kecederaan yang berlaku. Bukan kita kata kalau kita keluar, tak meneran keluar baby code aku um, bawah tu maknanya bawah kita comel, tidak korang lebih terdedah kepada masalah keputihan, korang yang bersalin sisa lebih terdedah kepada masalah jangkitan saluran kencing, korang lebih terdedah kepada masalah uh, sembelit, korang lebih terdedah kepada masalah luka sisa luka jahitan yang lambat baik, korang lebih terdedah kepada masalah luka yang terbetas uh, kan? Banyak masalah ataupun uh, terdedah uh, ataupun pendedahan uh, negatif yang korang terdedah with Maknanya korang terdedah dengan banyak aspek permasalahan. Okey, jangan kata korang ni uh, scissor selamat, uh, elok Miss aku. Uh, tak semestinya, tidak. Okey, tak semestinya kalau kita bersalin scissor, kita tak ada masalah uh, lebihan air, kita tak ada masalah kentut vaginia, tidak, korang silap. Orang yang bersalin cesar selalunya yang ada masalah-masalah macam ni kerana apa? Kerana pada awalnya mereka uh, memikirkan yang bila kita bersalin cesar kita tidak memerlukan rawatan. Jadi diorang tak merawat badan, tak merawat apa-apa. Uh, tak ada rawatan. Orang yang bersalin cesar yang selalu ada perut besar, orang yang bersalin cesar yang selalunya ada belly ring yang besar, orang yang bersalin cesar yang selalunya ada masalah uh, selalu uh, rahim jatuh. Okay? ah uh, ini adalah uh, kenyataannya dan ah uh, korang kena aware kena tahu yang uh, untuk uh, menjaganya uh, bukan uh, bukan satu perkara yang boleh diambil remeh-temeh. Bagi mereka yang bersalin cesar korang ada luka major major punya luka yang perlu ah uh, di beri perhatian ah luka meja ni maknanya luka tu berlapis-lapis dalam perut korang ya bukan satu lapis saja berlapis-lapis ah kan jahitan tu berlapis-lapis untuk korang jaga supaya dia kering elok supaya dia dapat cantuman yang baik supaya dia tidak melekat dengan usus-usus ataupun tak melekat dengan kita punya dia boleh melekat tau dengan usus kita, boleh melekat dengan kulit perut kita. Jadi kita kena tahu macam mana cara nak rawat dengan betul supaya tak terjadi perkara-perkara macam ni. Ha. Ah, okay. Jadi nak baca komen sekejap panjang lebar kat kau. Betul Kak Ija saya uh, uh, kalau boleh memang nak pasal ini dah Kak Ija dah baca Zuriati Razis tadi okey punya komen uh, kita baca pula Ryan versus Raya Rais. okey saya nak tanya seeloknya berapa lama dah boleh pakai barut perut kalau untuk cesar lagi satu tips macam mana untuk cesar kempiskan uh, dari segi makanan dan boleh ke ber ber berurut okey untuk yang bersalin scissor, ok, Gaija nak terangkan dekat sini, korang masih lagi boleh berbengkung. Okey, jangan silap kata scissor tak boleh berbengkung. Memang orang tua-tua akan rasa ngeri. Sebab zaman dulu, scissor adalah sangat kurang. Sangat kurang orang yang kena scissor ni sebab kebanyakannya menggunakan bidan kampung. Jadi, bila start ada uh, ada scissor, bila start ada uh, apa? pembedahan dalam proses melahirkan ni dia orang akan takut pada luka. Kebanyakannya aa, tak memakai bengkung. Diorang takut aa, luka Caesar tu bila kena bengkung. Takut. Sebenarnya ianya salah. Korang aa, sangat -sangat, akan merasa sangat-sangat selesa kalau korang berbengkung kerana korang akan ada tampungan di bahagian aa, luka Caesar. Okey kalau kita luka, kita contohnya ya, kita luka lah eh. Kita luka kat sini lah eh. Ha, contoh kalau kita tekan kan dia jadi uh, tegang kan ha, Contoh kalau luka kat scissor lah ni kan Bila kita uh, berbaring ataupun berdiri tegak Dia akan rasa bi uh, berbaring dia akan rasa biasa Bila kita berdiri tegak dia akan rasa tegang Tegang ni adalah kerana tolakan daripada uh, dalaman Tolakan dalaman ke kawasan jahitan Ini adalah sangat penting untuk kita tampung kita kena tampung supaya yang dalam tu tak terkeluar. Okey, yang dalam tu tak menyembul keluar. Dia kena balance. Ha. sebab tu kalau kita bersalin scissor, kalau korang nak bangun, korang akan rasa lebih selesa kalau memegang di bahagian kawasan scissor korang kan. Ah ha, korang akan rasa kalau kita tampung bahagian kalau ke season ni kita akan rasa lebih selesa. Nak berjalan pun kita tak adalah sampai menunduk-nunduk. Kak Ija banyak pergi uh, hospital, Kak Ija tengok ibu-ibu yang bersalin season ni, dia orang akan berjalan sangat-sangat menunduk, nampak sangat dalam kesakitan. Dan bila Kak Ija tunjukkan kepada diri orang, cara nak berjalan ketika kurang lep lepas season ni, uh, Kak Ija tunjuk tampung sini. Contoh Kak Eja, hari tu Kak Ija jumpa satu uh, Uh, satu adik India ni dia uh, Caesar dan Kak Jan nampak dia sangat susah tau nak berjalan pun Kak Jan pergi hospital melawat lah time tu dan Kak Jan cakap kat dia adik awak tak boleh jalan macam ni awak kena tampung bahagian Caesar adik cuba dia tidak dia akan menunduk dia sangat takut nak tegakkan diri dia dia takut tolakkan daripada dalam tu boleh memburaikan perut dia kan ha jadi kena pakai supaya mengelakkan rasa ngeri tu. Betul salah Uh, salah siah kata kena tak kalau tak pakai rasa ngeri. Ha, rasa ngeri ni lah yang kita nak elakkan. Jadi bila kau orang pakai bukan sahaja boleh membantu menampung uh, uh, luka scissor kau orang supaya dia tidak ada tolakan dan bila tak ada tolakan dia lebih cepat untuk uh, baik. Lebih cepat cantuman tu sebab dia tak ada stres. Okey, ha, tak ada stres. Jadi kena bengkong supaya bertampung. Bertampung dia tak ada terlampau stres dan dia mudah lebih lebih mudah pemulihan luka ataupun cantuman itu terjadi. Ha nampak. Siti pun cakap uh, dia pun ah uh, berbengkong ha kan. Orang-orang yang sisa uh, nak jalan tak selesa kalau kita tak berbengkong. Betul. Memang orang akan rasa sangat-sangat tak selesa. Kak Ija tak pernah kena seizure tapi adik Kak Ija memang bersalin seizure semuanya bersalin seizure. Jadi Kak Ija observe dan Kak Ija jaga dia dalam pantang. Kak Ija tengok macam mana uh, keadaan dia. Mak Kak Ija pun memang macam tu juga, sangat-sangat skeptik. Dia sangat rasa uh, takut. Dia memang seorang yang sangat uh, mengeri. Maknanya pengeli tau. Ah uh, tengok darah takut, tengok luka Uh, macam nak demam ha jadi Ija terpaksa jaga adik sebab uh, mak tak boleh jaga kan jadi daripada situ kita boleh observe ha kan berat rasa kalau nak jalan kalau tak pakai uh, bengkung betul sebab apa sebab ada tekanan daripada belah dalam sebab tu luka banyak orang uh, luka seizure ba lambat baik ha kan sebab tak ada pakai proper uh, pro proper maknanya tak ada proper support pada bahagian luka seizure korang okey Ha, jadi tadi dia kata uh, Pakai bengkong bila boleh pakai Start daripada nak balik daripada hospital tu Korang dah boleh start berbengkong Cumanya pakai bengkong Yang sesuai ya adik-adik uh, Pakai bengkong yang betul-betul Boleh menampung Ikat uh, sekadar uh, ikut Keselesaan di bahagian Uh, luka jahitan okey di bahagian lain boleh ikat dengan ketat kenapa Kak Ijah masih lagi suruh orang pakai bengkong dengan betul ketika walaupun bersalin cesar kerana Kak Ijah tahu kebanyakan 80% orang yang bersalin cesar mempunyai masalah perut yang menggeleber selepas habis tempoh berpantang dan perut ini uh, agak amatlah susah untuk di repair balik korang kena tahu bila otot dah keras uh, uh, proses pemulihan itu uh, akan mengambil masa sangat-sangat lama 6 bulan, 1 tahun, kadang-kadang bertahun-tahun tak ber bergantung kepada kerajinan korang nak buat exercise, kerajinan korang nak betulkan keadaan. Ha jadi kita memang uh, selalu advise Ha, ah, kan Selalu advice supaya berbengkong dengan betul. Pakai bengkong dengan betul supaya tolong punggung kita baik, elok. Supaya kita punya otot perut pun kecut elok. Okey, ha. betul kak, betul kalau pakai bengkong cepat elok. Ah ha. nampak Salasia pun um, um, uh, kata macam tu kan, dia orang yang bersalin season mungkin dia lebih faham. Okey kan? Nah, jadi jangan takut, ah uh, cumanya make sure pem, uh, kebersihan kawasan seizure, make sure yang uh, kita cuci luka dengan betul kan, keringkan dengan betul sebelum kita memakai bengkong tu. Uh, maknanya ah uh, ataupun langkah-langkah penjagaan itu adalah sangat-sangat penting sebelum kita uh, tampung perut kita dengan bengkung okey. Ha nah, jadi kena jaga dengan betul. Saya berdebar re, dapat semua normal. Ada tips dah kat ijaz saya berdebar rasa se sebab sekarang uri di bawah type 2 tapi dah cuba untuk bersedia uh, kalau kena seizure. Okey, kalau uri type 2 korang boleh buat senaman macam menyujud korang sujud lama-lama sujud angkat bontot tinggi tau ha kan ataupun korang boleh buat uh, merangkak korang boleh merangkak macam budak-budak supaya uh, uri tu boleh bergerak Okey, supaya uri tu boleh bergerak. Kena tahu masa korang scan adakah uri tu berkedudukan elok. Maknanya tak adalah belitan ke dekat bahagian uh, kepala baby kita. Kita kena tahu juga. Jangan main ikut-ikut dah. Jangan orang kata pergi buruk sini. Kena pandai. Kena cari orang yang pandai-pandai. Uh, jadi korang boleh lakukan exercise tu untuk bantu menggerakkan uri secara natural lah kan. Uh, maknanya secara natural. Kita uh, bersujud, sujud, sujud, sujud ataupun kita... Uh, merangkak kan uh, buat uh, buat macam ni insyaallah uh, baru ni ada yang update dekat group uh, dia pun kata hari tu dia punya uri uh, uh, dia punya uri ke bawah type tu dia kata sekarang sudah okey boleh melahirkan secara normal alhamdulillah syukur kan uh, sebabnya dia buat exercise yang macam Kak Eja cerita tulah itu bukan cara exercise Kak Ija Kak Eja pun dapat daripada orang lain, orang lain yang ajarkan. Ha, jadi Kak Ija tolong je ajarkan kepada korang semoga ilmu yang bermanfaat itu pergi kepada orang yang mengajar Kak Ija tu kan. Ah ha, kan. Okey. Faham ya. Jangan kata kalau korang bersalin Caesar, korang tak perlu rawatan uh, pelvis. Korang silap kerana nanti korang akan berhadapan dengan masalah uh, keputihan, masalah longga, masalah kentut vagina. Korang selalu akan ada masalah rasa bergegar-gegar kat bawah perut, kan rasa tak tak secure. Rasa rahim tu tak masuk, uh, longgar, longga. Korang akan rasa longga, korang akan rasa perut korang selalu sebu, rasa selalu berdenyut ataupun rasa selalu ketegangan di bahagian bawah perut. Ini adalah sesuatu yang sangat biasa dialami oleh mereka-mereka yang bersalin cesar tetapi tidak mengambil sebarang uh, uh, perubatan sebab dia orang tak tahu, diorang kata dia orang tak tahu, dia orang tak tahu kan. Uh, orang ni tak bagi, orang ni kan dengar orang ni kata tak boleh, dengar orang ni kata tak boleh. Jadi tak tahulah mana satu yang betul kan. Ah uh, jadi kena uh, kena belajar. Okey. Ha, jadi itu sahaja perkongsian Kak Ija pada hari ini untuk adik-adik yang bersalin caesar. Jangan salah faham. Jangan kata baby tak keluar daripada bawah. Korang tak payah jaga bawah. Tidak. Sebenarnya perubahan bahagian bawah itu tetap berlaku. Hormon korang untuk bersalin renggangan bahagian pelvis itu tetap keluar. Hormon natural, hormon daripada badan kita memang tetap akan keluar. Jangan kata tak keluar hormon tu sebab korang dah belah perut korang. Tidak. Ianya akan tetap keluar Dan bahagian bawah itu akan tetap merenggang Okey, uh, tetap ada Renggangan, jadi Sangat-sangat uh, penting untuk faham Apa yang kita punya, perlu rawat Sepanjang tempoh kita berpantang Bukan hanya merawat Uh, bukan hanya merawat bahagian luaran sahaja okey kita tengok Cik puan huda hai Cik puan huda apa khabar saya bersalin baby uh, bersalin cesar baby pun 3 bulan dah perut mengucil tapi ada juga kembung sedikit gelebeh masa dalam pantang pakai uh, bengkong macam nak dapat fit perut balik okey kalau uh, maknanya adalah masih ada lagi kan tiga, uh, dah, baru 3 bulan uh, selalunya bagi mereka-mereka mereka yang bersalin cesar Uh, pemulihan badan akan berlaku Dalam tempoh uh, 6 bulan Okey huda jadi kena rajin-rajin lah Kalau ada masa uh, uh, Kalau ada masa boleh sambung Dengan sehat cantik supaya herba Boleh bantu menguatkan Lagi otot-otot bawah perut tu Sebab apa otot-otot bawah uh, Orang bersalin sisa tend to have uh, Maknanya belly fat Maknanya uh, perut yang lebih Di bahagian bawah adalah kerana luka sisa tu Adalah kerana sisa tu Yang berlaku mengakibatkan otot-otot bahagian bawah ini menjadi lemah. Okey, lemah bahagian bawah perut kita tu otot-otot dia, jadi nak kuatkan, kena kuatkan dua kali ganda ha, macam tu, sebab tu orang dalam orang yang bersalin sisa, perlukan rawatan ataupun penjagaan sehingga enam bulan sekurang-kurangnya tak boleh angkat berat, tak boleh buat kerja terlampau berat-berat sangat kan ha, kena ada rehat yang cukup kena pemakanan yang betul ha, kena tahu tu, ha, herba yang betul kena ambil consistently supaya pemulihan dalaman tu berlaku dengan baik, kita tak nak nanti dah lepas 2 tahun um, um, melahirkan pergi hospital ada nanah pula kat dalam perut kena operate balik tempat seizure sebab keluar nanah. Ha ada juga gaya jaringan baru ni macam tu tempat seizure dia keluar nanah balik. Ha, walaupun dah 2 tahun ha, boleh makan susu perut, boleh tegangkan perut dah bontot. Ha, siapa makan tu dapat bonus tu Alhamdulillah lah kan. Ada orang dapat tegang payudara, ada orang dapat tegang bontot, ada orang dapat tegang perut itu ha, bonus lah. Kita merawat dari dari dalaman. Ha, jadi yang luaran jadi tu kita dapat bonus lah kan. Ha, okay. Ha, jadi sekian dulu perkongsian daripada Kak Ija, Kita jumpa lagi esok insyaAllah. Uh, waktu yang sama pukul 10 malam. Kak Ija nak uh, clearkan korang punya skeptikal lagi. Hari ni pasal lantai pelvis. Mungkin besok kita clearkan pasal lain pula. Pasal uh, salah faham. Banyak salah faham uh, adik-adik baru-baru muda-muda ni yang nak berpantang tak tahu. Uh, aku ni kena buat macam ni. Aku nak buat macam ni je. Main ikut suka hati saja tau. Kadang-kadang Kak Ija kelakar bila yang baru nak bersepantang tapi uh, cara dia cari ubat tu sangat-sangat kelakar. Kerja kesihan. Uh, kerja kejah gelak-gelak seorang-seorang kesian adik ni. dia nak uh, apa dia nak Aa, nak rawat badan tak tahu nak rawat apa kan. Ha, ibu muda lah bersangka baik husnuzon. Ibu muda ni tak tahu nak rawat apa. Nampak Mal kata kawan Mal 3 tahun perut masih berair. Betul. Memang ada. Kak pun ada jumpa baru ni. 2 tahun aa, perut masih lagi berair. Ada. Aa, jadi tak boleh kata tidak. Perut luka Caesar tu masih keluar air. Kena tutup pula dengan pad. Korang bayangkan kalau orang pakai pad dekat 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 underwear. Ha, ni kena pakai pad dekat luka scissor ha, dan keluar air tu, dia bukan air yang wangi wangi ya, dik, air yang sangat-sangat tidak menyenangkan. Jadi sangat-sangatlah berlaku tidak kesenangan hatinya di kalangan ibu, uh, uh, isteri dan suami kan. Bayangkanlah malu tau nak tunjuk dekat suami. Hari-hari takkanlah hari-hari kita nak cerita, bang, saya punya luka ni keluar air lagi. Abang, esok 3 tahun cerita yang sama, 360 hari kali 3. Seribu hari kau orang cerita benda yang sama. Luka Caesar keluar air, luka Caesar keluar air. Kau orang rasa bosan tak dia nak dengar? Ha, bosan weh. Ha, kan? Jadi kena jaga-jaga, kena hati-hati kerana ah kita bukan hanya kita ni ber Uh, kita ni berkecimpung dengan manusia kan uh, sebab semua yang kita kecimpung ni adalah manusia dan tahap kesabaran setiap manusia itu berbeza jadi kita kena tahu uh, kena jaga kan kalau kita boleh jaga kalau kita tak jaga diri kita siapa yang nak jaga kalau korang tak jaga diri korang siapa yang nak jaga korang-korang ah -korang, uh, tak tengokkan diri korang dengan baik-baik siapa yang nak jaga kan uh, jadi jadi wanita yang bijak Uh, rawat diri korang dengan baik, pastikan korang uh, faham apa yang korang nak buat pada diri korang Apa yang korang nak makan, apa yang korang perlu uh, rawat, kena faham betul-betul Okay, sekian dulu daripada Kijal Borat Nenek Kebayang Korang malam ni memang aku dah nampak macam Nenek Kebayang dah ni uh, Almaklumlah bulan-bulan Ramadhan ni Nenek Kebayang ni kau penat sikit banyak kerja Tambah pula bagi mereka-mereka yang uh, order barang yang uh, lekat dekat postage Lama-lama kan Kak Eja minta maaf bagi pihak uh, Pengepusan uh, dan kalau korang Nak dapatkan herba ataupun set berpantang Sila order awal Kerana uh, kita ada banyak lambakan Barang sebab PKP ni kan uh, orang pun tak boleh kerja lama uh, Tak boleh kerja sampai Overtime, tak boleh kerja orang pun Kena kurangkan pekerja sebabnya uh, Nak kena ada jarak Social, nak kena ada so, uh, This and that yang diorang kena Uh, patuhi undang-undang uh, yang orang perlu patuhi. Okey, jadi kita harap uh, semuanya bersabar, harap semuanya uh, dalam keadaan baik. Kita jumpa lagi esok untuk uh, topik yang lain dalam uh, borak ini kebaikan korang. Ini ini si buku Okay.